First of all, tak kisahlah kain apa yang korang ada kat rumah tu. Macam saya ambil. Ini sebabnya you see? Okay, korang janganlah pergi ambil baju-baju yang cantik, mahal-mahal tu kan. Macam ni, seluar ni murah je, saya beli dekat India RM3 je. And tak pakai dah sebab hari ni kita orang ada challenge which is kita orang nak buat mask sendiri. As you guys know, sekarang kan musim COVID-19. COVID-19 coronavirus cases don't. Semua kena quarantine. So orang sibuk nak beli mask, hand sanitizer and stok mask dekat luar pun dah tak banyak. So we decided untuk buat mask sendiri dengan bahan-bahan yang kita orang ada. Bahan yang pertama adalah kain, measure tape benang, wet tissue, jarum peniti, gunting, and juga mask. So the challenge starts now. First of all, apa yang perlu kita buat adalah kita buka mask yang ada ni. Just measure. How to measure like that? Agak-agak Macam mana macam ni? I just potong je. So nanti ni dah 2 lapis. So nanti bila kita lipat 4 lapis. Kain tak payah buat lipat-lipat tu sebenarnya. You fikir macam mana? 20 minutes later. Wow, macam ya habibi, Pakai hijab je. ya. This one I do for hijabis. Saya sangat menitikkan berat kekemasan. Jadi yalah, takut. One hour later. Dah siap jahit bahagian tepi. Bahagian tepi nampak tak? Bahagian tepi sini dan bahagian tepi sini. And kalau korang perasan, saya ada lipatan yang untuk kita extendkan kelebaran dia. So kat dalam ni dah ada wet tissue. Wangi. Cuba. I'm the genius. Meanwhile. That's not how you do it lah. Nampak tak kekemasan saya punya mask tu? Tidak nampak cacat celanya di mana. Sama ada saya letak getah, make it like this, gunting, ataupun kita boleh buat dia lebih terus ikat ke belakang. 3 hours later. Okay guys, kita orang dah siapkan mask buatan sendiri. So this is mine. This is mine. Okay, it's time for us untuk panggil Mama untuk menilai hasil kerja tangan kita orang. Okay, satu hari suntuk kau duduk dalam bilik tu kau buat This benda. is my So, mask. wait, This is mine. Okay, ni Syasha punya. Dia mau untuk hijab. Lepas tu kat dalam ni dia ada lubang, so kita boleh tukar wet tissue. Tapi sebabkan I salah measurement, and then I jumpa cara baru untuk pakai. Okay lah. This is mine. Okay, as you can see here,
Macam mask biasa kan dia ada jealous. Macam mask biasa kan dia ada lipatan kat tengah-tengah tu kan. Layer. Mine is 4 layer. Mana 4 layernya? 4 layer. Are you done? Okay, done. Okay, fine. So mine is actually 2 layers only. Tapi bila kita campur dengan tisu ni, dia jadi 3 layers. I buat dia boleh keluar masuk dekat sini. Cause boleh tukar sama ada nak tali pendek ataupun nak tali panjang. Pendek ni kita boleh sangkut 5. See? Macam mask biasa tu. Ha, gitu. Okay, so sekarang kita tanya KKM lah lulus ke tak mask ni. Denied. Oh, jahit tangan semua kan? Yeah. Okay, kalau jahit tangan yang ni tak nampak dia jahit tangan. But I bet semua orang akan buat macam ni sebab malas. Okay guys, kita dah sampai ke penghujungnya. So, as you guys know, saya dah pemenang ni. Tak kisahlah macam mana pun mask korang, as long korang pakai penutup mulut, wash your hand, wear sanitizer, batuk, bersin, jangan tutup pakai tangan but use your Lengan. lengan. Sakit, pergi klinik, jumpa doktor, okay? Also stay away from those yang baru balik travel. Yeah. Bye!